Selamat kembali dalam Malaysia Hari ini bertukar pasangan pula, Sofia. Hey. <laughs> But, tadi kita dah berbincang tentang uh, apa yang perlu kita tahu untuk memulakan pengembaraan backpacker. Tapi bagi mereka atau anda semua yang uh, ingin memastikan bahawa kalau anda mengambil pakej percutian tertentu ataupun pakej umrah, hmm. anda perlulah dapatkan daripada mereka yang uh, telah pun disahkan yeah. menjalankan uh, perniagaan yang sebenarnya. Kerana betul. banyak betul skam yang melibatkan wang ringgit yang sangat tinggi yeah. dan ramai yang mengalami kerugian. Mm -hmm. Mm -hmm. Bukan... Uh, kata uh, maklumat tu tidak ada tapi kita terlalu terpesona dengan harga yang murah. Betul. Kan asal harga murah saja uh, mesti ada sesuatu yang tidak kena. Okey itu hmm. cerita berlanjut kita bersama dengan Rizman Azhari penganalisis jenayah. Assalamualaikum Rizman. Katanya baru balik dari Kedah ya. Yeah. Betul lah dia. Terus terima kasih banyak-banyak ya. terus ke sini dari pagi sampai terima di sini okey uh, hmm. skam ni dah jadi sebahagian daripada kehidupan kita kan uh, walaupun maklumat sentiasa disebarkan diberikan dimaklumkan tentang uh, kita harus berwaspada masih lagi ada terti Betul. yang tertipu hmm. kenapa itu berlaku dia assalamualaikum. Okey, dia bila kita bercakap mengenai scam melibatkan percutian hmm. dan umrah ni, dia totally different hmm. daripada scam-scam biasa ya, yeah. macam okay. telefon online tu semua. Yeah. Sebab uh, scam ni, dia scammer yang buat melalui apa pelancongan ataupun percutian ni, dia sebenarnya modus operandi dia cukup beza. Hmm. Dia bukan buat call, dia bukan buat apa. Hmm. Dia mendekati orang tu. Okay. So konsep dia senang je. Kali pertama you ambil percutian dengan I, I bagi, no problem. Mm. Okey. Kali kedua, kali ketiga I bagi luxury hotel, I bagi everything. Mm. Sampai you percaya dengan I, you tarik kawan-kawan you, mm. masuk dalam apa nama, agent yang sama. Mm. Gunakan I sebagai agent. Bila sampai satu tahap, dia kata, "Okey, now kita melancung secara berkumpulan." Mm -hmm. Waktu dia dapat duit, and then mulalah berlaku penipuan dekat okay. situ. Kes yang paling baru sekali kita terima membabitkan 38 orang. Uh, percutian daripada Kuching uh -huh. pergi ke Vietnam, masuk ke China, masuk ke Langkawi, berata-rata tempat terangkan itu, total amount lebih kurang 44 ribu. Waktu saya tanya orang tu Seorang so, okay. 44,000? Tak, total. total okay, Daripada 38 uh okay. orang tu uh -huh. 44,000. Uh -huh. uh -huh. Saya tanya macam mana kenal orang ni Kenal ke tak? Ataupun tengok melalui online. Dia kata tak, memang kita dah lima kali dah pergi dengan dia. Oh. Kali ke enam, dia mula buat oh. hal. Kata. Okay. Dan bila cek dengan dengan company yang dia bekerja tu rupanya dia ejen luar dan mm -hmm. kali pertama kali kedua duit apa percutian kali pertama kali kedua sampai kali kelima mm -hmm. duit masuk ke dalam company mm -hmm. bila kita buat bank deposit apa semua mm -hmm. tapi kali keenam semua duit masuk ke dalam akaun dia individu itu individu. Okay. sebab dah mula percaya dekat situ baik dia berbeza dia bukan orang pergi tengok internet ambil online percutian. ke apa tak mm -hmm. konsep oh, dia bernyata, cukup berbeza maknanya lima kali terawal tu uh, secara sah lah secara, secara legal sah, secara sah lepas tu orang tu buat job luar lagi betul Okay. Kalau 10 orang oh. datang dekat guys eh, 10 10 cakap memang dia kenal orang tu uh -huh. sebab uh -huh. dia kata dia dah kenal dah pernah pergi dah pernah apa ikut dia punya program apa semua kan tak ada masalah uh -huh. kali kelima ha, ah mula kali ketiga kali ke ah ha, dia mula buat hal uh -huh. yang paling best sekali uh, berkenaan dengan government agency uh -huh. yeah. satu government agency kena tipu dengan orang ni yeah. uh -huh. padahal dia dah pergi umrah sekali dah uh -huh. dah pergi merata-rata tempat dan orang-orang yang buat skamer ni dia kadang-kadang lebih lebih alim peri ustaz ini oh. ha, ni kita kata dia lebih alim pada Betul. Ustaz. ustaz ni ha kan hmm. sebab hmm. dia punya percakapan kata nak pakej umrah dia punya hmm. percakapan tu dia boleh keluarkan hadis dia boleh keluarkan ayat buat yeah. kan? yeah. hmm. dan dia sendiri boleh jadi mutawif untuk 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 apa umrah kali pertama dan kali hmm. kedua kita tawaran untuk pakej umrah ni pun uh, dilakukan secara berdepan ke ataupun melalui secara berdepan berdepan ha, ha. dia berbeza langsung daripada uh, online scam yang kita tengok hmm. maknanya ialah sebab sebab maknanya dia, dia perlu wujudkan kepercayaan dengan, dengan Betul. menjalankan bisnes itu secara sah yeah. kemudian baru dia ambil kesempatan Betul. atas kepercayaan itu yeah. hmm. macam wow. tadi disebutkan uh, lima kali pertama tu memang ada percutian dia memang sah dan kali keenam ditipu. Betul. bagaimana kita sebenarnya sebagai orang awam yang kita mm. memang dah percayakan orang tu ataupun mm. kita nak yeah. memastikan kita ni tak ditipu apa sebenarnya langkah-langkahnya yang kita okay. nak pastikan sebelum kita letak booking dah bayar duit mm. apa cara dia sebenarnya okey dia cara yang pertama senang senanglah bila kita tengok kita scammer scammer ni kita susah nak kenal pasti betul kadang-kadang yeah. bila okey bila kita nak letak booking tu booking ni memang kita kena letaklah sebab kali pertama atau kali ke berapa pun kita letak booking lepas tu dia kata dia nak tempah tiket mm. yeah. bila dia nak tempah tiket kita sendiri kena ambil inisiatif check dekat online ada okay. ke tak tiket ni mm. masalah dia kita kali pertama sampai kali keempat kita pergi dengan orang ni mm. kita rasa macam okeylah tak apa kita dah percaya mm. kali kelima kita tak check semua benda Okey. Itu yang bila sampai lepas ke airport, dia, dia je. Uh, kita rasa macam kita nak beres free of mind. Ah uh, mm. free of mind mm. dia buat mm. booking, dia buat itu check-in dapat semua. Yeah. Dia sampai tahap dia boleh bagi dekat kita check-in palsu yang tipu. Ya sampai hmm. ke airport kita tunjuk je benda tak ada. Dia sampai tahap tu dia boleh buat. Dan yang paling teruk yang saya pernah tengok, orang ni pergi sampai ke Dubai. Tak nak beli tiket ke... balik tak ada. Dia hanya ada pergi tiket pergi Allah. ke Dubai. Uh -huh pergi ke hotel tak ada voucher yang digunakan palsu semua nak balik kena ambil tiket sendiri balik sini okey tapi duit The... oh, okey ah, tapi? tapi duit semua dah dimakan ya dah duit dah makan. Dah, okay. awal okey mm. disebabkan individu scammer ni mm. pernah bekerja dengan agensi ataupun agensi pelancongan tertentu okey mesti akan ditanya kepada syarikat asal. jadi bagaimana ada mungkin nak dapatkan maklumat dia elok konsep agensi pelancongan ini agak menarik tau ha. sebab dia ramai ejen-ejen -agen yang part-time Okey. Okey. Ejen je part Baik. time ni. Satu ejen kadang-kadang dia bekerja yang company ni, dia bekerja A, B, C company ABC A, B, C ni hmm. semua kan. Okay. So dia bukan permanent punya ejen dekat okay. situ. So bila orang pergi launch apa komplain, orang kata eh duit bukan masuk dalam akaun yeah. company duit masuk dalam akaun individu saya tak tanggungjawab dekat situ mm. ha itu yang jadi masalah okay. dan itu juga akan mencela reputasi agensi pelancongan yang, yang yang sah yep. mm -hmm. okay, ya maknanya... okey tu bila bila dapat saja satu-satu benda saya selalu cakap dekat oranglah kadang-kadang bila dapat satu sebelum kita pergi kita kenal satu ejen ni mm. kita tahu phone number dia kita mm. tahu nombor penuh dia ambil search lah, kejap dalam internet mm -hmm. sebab kalau seorang sekarang ni zaman dunia apa apa media sosial yeah. so kita boleh ambil nama orang tu kita search kita mm -hmm. ambil phone number kita search mesti ada komplain dia mm -hmm. betul ha, tapi yeah. sekarang ni ada orang yang kebanyakan orang yang kena uh, tipu ni mm -hmm. dia malas nak pergi report polis mm -hmm. dia kata benda leceh nak kena queue sana nak kena queue sini yeah. Yeah. dan satu lagi dia rasa macam tak apalah lima kali aku pergi okey je kali kena mm. aku kena tipu yeah. uh -huh. sekali, je. sekali uh -huh. je itu yang jadi masalah sekarang okay. sebenarnya so, ada satu lagi trend yang sebenarnya kita mm. dah baca juga ini mengenai mereka yang mendapatkan uh, mereka ini untuk menjadi uh, ahli mm -mm. untuk satu uh, syarikat travel ni mm -mm. dan apa yang jadi dia disuruh bayar setiap tahun mm -mm. harga ni dia dijanjikan hotel yang bagus uh, yang mesra keluarga dan sebagainya tapi uh, selepas beberapa tahun selepas tu, rupanya dia ditipu duit itu mm -mm. sebenarnya dah lesap ataupun tak boleh nak pergi mana ya. pun untuk bercuti. Jadi okay. untuk kira yang mendapatkan untuk menjadi menjadi ahli macam hmm. ni, apa yang boleh kita lakukan? Bijak atau tidak untuk kita menjadi seorang ahli? Okey. Hmm. Dia bijak atau tidak bergantung kepada package yang ditawarkan. Selalunya hmm. kalau hotel tu sendiri yang buat package tu <coughs> tak ada masalah, hmm. tapi kalau third party hmm. yang buka company dia okay. buat package on behalf of company tu, itu ada masalah. On hmm. behalf of hotel tu. Okay. Itu ada masalah. Hmm. Dan itu sebenarnya benda yang kalau kita panggil sebenarnya itu sebenarnya multi -level marketing. Yeah. Konsep of multi level marketing sebenarnya mm. sebab multi level marketing mm. untuk register di Malaysia kita kena ada produk. Betul. So dinamakan produk tu servis tu adalah satu produk juga. Hmm. So itu yang kadang-kadang kita kata hmm. dia orang dapat satu SMS tanya Anda telah uh, berjaya ping sila datang ke satu hotel, yeah. kita akan buat satu pertemuan. Ah hmm. uh, dekat situlah mula berlaku yang benda-benda melibatkan multi-level marketing. Yeah. Hmm. Uh, tak limat semua ya. Tak limat hmm. apa semua, you bayar RM100 nanti you dapat package A, package B, package C. Kadang-kadang yang lagi best, cukup hujung bulan you dapat dividen lagi. Hmm. Ah uh, hujung tahun you dapat satu dividen dividend dia sebenarnya skema ni skema percutian ni dia yeah. lebih kurang macam skim cepat kaya punya modal sepran yeah. Skim cepat kaya kali pertama kita masuk kita dapat return. Uh -huh. uh, dah masuk bila kita dapat return kita tak buat lagi. Uh -huh. buat, lagi rasa, buat lagi buat ha. lagi dah uh -huh. rasa benda tu. Yeah. Ha. itu jadi masalah. Uh -huh. Dan kes yang paling baru saya hendak melibatkan uh, tahun lepas haji. Mhm. Uh -huh. uh -huh. Pakej haji. Orang ni dah dapat visa dah. Uh -huh. Dah ada visa dah ada apa semua ni 36 orang. Dia orang dah sampai uh, daripada Malaysia Orang yang scam tu boleh ada di airport. Tunggu. Okey, okay, flight kita scan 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 sampai malam, tak ada. And then tunggu pula esok pagi. Okey, kita naik di Singapura. So, geng-geng ni bawa pula naik pergi ke Singapura. Sampai kat Singapura tunggu flight tak ada juga. Apa alasan dia bagi masa dia punya alasan dia dia kata, "Oh, mungkin ada uh, masalah dengan flight lah apa semua macam-macam." So, scammer alasan... ni still in action ni. Eh? Still, still. Oh, hebat betul. Ni. Dia dalam tu hmm. sampai daripada mula-mula 16 orang yang nak pergi daripada Malaysia. Last sekali dia kata tak apalah saya hanya mampu bayar empat orang je kita naik daripada Singapura. Ya yeah. ke? Dia bayar empat orang yang lain ni guna duit sendiri nak pergi haji. Mm, mm, mm. Sebab orang tak terfikir yang yeah. sampai tahap tu sekali. Mm. Visa semua dah ada. Yeah. Last sekali dia kata okey tak apalah saya apa apa ambil flight sampai ke Dubai daripada Singapura sampai ke Dubai. Sampai sampai ke Dubai dia hilang Semua hilang mm Nak masuk Mekah tak boleh, orang tu pergi ke Oman, hmm. ada rumah saudara dia, duduk di Oman, last kali balik macam tu je. Aduh, kesiannya. Kesian. Dan ini berlaku kepada orang-orang atasan dalam agensi kerajaan. Wow. Okey. Jadi bila kita sedar yang kita sebenarnya dalam dalam masalah aktiviti scam tu dan mm -hmm. kita dah was-was apa yang boleh kita buat sebenarnya dalam waktu ketika tu yang kita dah ter uh, dah memang dah memang airport dah ter tersangkut kat kalau situ. kita sedar. Ah ha, kalau kita sedar. Apa yang boleh kita lakukan yeah. masa tu juga untuk selamatkan diri kita ke nak tuntut balik duit ke okay. supaya tidak terus terpedaya. Mm. Okay. Dia scam ni nak selamatkan diri ni bila kita dah sampai sana dia bukan buat apa dia bukan buat jual dadah ke apa cuma kita dah sampai ke sana sama ada kita nak teruskan ataupun kita patah balik aje. kalau kita ada duit lebih kita boleh teruskan lah tapi kalau kita tak ada duit lebih then kita kena patah balik macam mana mm -hmm. kaedah yang lebih tepat mm. sebab kalau nak kata ada satu solution memang tak ada mm -hmm. sebab kita dah sampai sana ni apa yeah. kita nak buat kalau kita call dia pun tak angkat call agensi yeah. agensi lagi tak bertanggungjawab yeah. Yeah. sebab dia akan jawab satu soalan yang simple je sebab orang yang buat scam dia tak akan masuk dalam akaun company mm -hmm. dia akan mm. masuk dalam account orang tu Sendiri. Betul betul. Ah ha, scam ni pula, penipuan ni dia bukan penipuan yang orang kata tiket flight tak ada, hotel tak ada. Tak, dia banyak kaedah scam hmm, dia. Hmm. Ada yang uh, dapat tiket pergi je, tiket balik tak ada. Hmm. Ada yang tiket pergi balik ada hotel tak ada, ground hmm. package tak ada. Macam-macam. Hmm. Dan yang paling famous dia, sekarang ma ni macam-macam package scam ni, macam-macam. <laughs> yang paling famous <laughs> sekarang ni pergi memborong di China. Okey, so, itu biasa dah. Ah, yang tu memang paling famous lah. Hmm. Yang best kita ni bila kita dapat satu itinerary, kita hmm. tak tengok. Memang dalam itinerary kata pergi waktu bila, balik waktu bila. Yeah tiket kita hanya tahu tiket pergi je kita terlupa nak check yang tiket balik kita hmm, sebab kita gairah, gairah jadual jadual ha, kan baik. lepas tu dah kita percaya ha, dah sampai sana apa semua mulalah tiket balik tak adalah itu tak adalah macam-macam okay. baik Man. okey ini ini soalan terakhir saya hmm. rasa ni semua orang kena tahu sebab kita kadang-kadang bila kita gairah kita terlupa okay. dengan adanya zaman media sosial yang tadi sebutkan ambil maklumat ejen uh, ini hmm. bagaimana adakah kita Wajar untuk menyebarkan tentang penipuan ini di media sosial dan apa cara yang sebaik-baiknya. Sebab okay. lapor polis itu satu. Mm -hmm. Ini supaya menjadi peringatan kepada orang mm -hmm. kan. Dia bila kita guna media sosial pula hmm. so kalau boleh kita jangan sebarkan muka orang tu okey sebab aib orang tu kita tak tahu macam mana hmm. dan kita tak tahu situasi yang betul Ini masalah hmm. media sosial ni yeah. bila kita cerita benda berlaku uh, sikit je tapi kita punya elaboration campur betul. orang share apa semua oh, dah jadi bawang dah bawang lagi, dia. Bawang lagi. <laughs> dia ada satu laman web macam vote.org okey okey vote.org ni siapa-siapa yang pernah kena tipu apa kita hmm. boleh masukkan dalam tu okay. dan kita boleh vote berapa ramai orang yang pernah kena tipu dengan dia Okey. Okey. Okay. Ada termasuk keperluan database lah di situ. Ada database hmm. kat situ. Baik. Dia bukan Malaysia saja, satu dunia. Satu dunia betul. Punya oh. database. Hmm. Uh, so bila ada orang pernah kita tipu dia akan update dia tu. Ai pernah pernah kita tipu macam ni, macam ni macam ni. Uh -huh. Yang masuk social media tu kebanyakan dia saya rasa nak dapat share lebih betul. ya. Betul. Uh, nak dapat like lebih, nak dapat Kemudian like lebih. Uh, bila uh. Dah nampak banyak banyak orang komen tu tiba-tiba masuk iklanlah. Ah uh, <laughs> collector lah apa <laughs> balik. sebab kena. Just, just, sikit je pasal media sosial <laughs> yeah. ni. Uh -huh. Dia tahap share ni mm -hmm. saya pernah pernah uh, satu bank ni pengurus bank ni contact saya ah. orang ni dia sebenarnya dia datang lambat mm -hmm. dia dah ambil tiket dia pergi mana-mana lepas tu dia datang balik dia nak pergi urusan kaunter tapi dah tak boleh because dah, queue dah jam mm -hmm. apa dia buat dia kata kononnya orang-orang bank ni tak layan dia okey dia sebarkan fitnah tu sampai bank satu bank di Sungai Petani ni kecoh Aha. Bila cek-cek rupanya -cek, dia punya salah. Dia punya salah. Ha, so bila kita nak buat report tu kita kena berhati-hati. Ya okay. dalam masalah media sosial sebenarnya betul, kan satu tu satu sebelah yeah. cerita je. Iya. Yeah. Apa pun terima kasih kita ucapkan Amin. kepada Usi Cik Rezman Azhari penganalisis yeah. jenayah yang biasa kita bawa ke MHI ya eh, dan ini pastinya memberikan kita salah satu a uh, Perkara yang perlu kita fikirkan sebelum kita membuat apa-apa booking tempahan kita yeah. perlu uh, lihat dulu siapakah sebenarnya yang kita so, sedang berhubung dan kalau nak bilah uh, membuat laporan dan sebagainya mm -mm. untuk memastikan ini orang yang tidak akan memudaratkan orang lain yeah. uh, guna apa portal vote vote.org yeah? vote. Yeah. Okay. Uh, dan pastinya bila ada mm. letak ini di media sosial akan ada sokongan lah kalau betul orang tu buat yeah. buat kesalahan mm. Terima kasih, sama yeah.